Okay, assalamualaikum semua. Jumpa lagi kita di channel Roger Spray. Hai. Itu dia Roger. Okay, untuk projek kita kali ni kita buat Ford Ranger. Bagi artistik kita buat makeover lah. Daripada standard sampai ke jadi macam ni. Okay, untuk bahagian depan kita buat apa je? Untuk bahagian depan, bumper kita ubah suai, grill kita ubah suai. Kita lampukan sikit, lepas tu suspension kita buat over. Kita buatkan bonnet carbon, bonnet depan carbon, fender kanan kiri carbon, rim pun kita tukar. So kita layan lah video ni. Saya pun on the way, hantar kat mana. Harap-harap bonnet senyum. Lagi kita akan update lagi gambar. Kita tengok reaksi bonnet. Okay. Jangan lupa apa? Subscribe. Subscribe guys. Welcome to Renwalker.
bawah. Ada dua, satu Ajib, satu Ojan. Ojan belakang ni, dia bos.